Assalamualaikum dan selamat pagi. Berita Pagi Sarawak edisi Ahad 29 Mac bersiaran dari studio HD Kuching bersama saya Abang Muasli Abang Abdul Samad. Kita mulakan berita dengan perkembangan ini. Kerajaan negeri akan bekerjasama dengan Angkatan Tentera Malaysia, Jabatan Bomber dan Penyelamat Malaysia serta agensi berkaitan untuk khidmat logistik bagi penghantaran bekalan makanan ke kawasan luar bandar terutama di pedalaman negeri ini. Menurut Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Johari Tunoping, langkah itu diambil untuk memastikan bekalan makanan di kawasan pedalaman mencukupi sepanjang pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Datuk Petinggi Abang Johari berkata perkhidmatan helikopter juga akan digunakan bagi menghantar bekalan makanan ke kawasan yang tidak dapat diakses melalui jalan raya dengan kos penggunaan helikopter ditanggung oleh kerajaan negeri. Pengagihan bekalan makanan ini perlu dipercepat terutama barangan asas seperti beras, gula, tepung dan minyak masak memandangkan pergerakan penduduk terbatas. Ia terutama melibatkan kawasan pedalaman seperti di Bario, Belaga, Baram, Long Semadoh dan Pulau Bruit. Sementara Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri di peringkat daerah akan memantau penghantaran bekalan berkenaan di kawasan masing-masing. Sebab itu saya menubuhkan jawatankuasa yang khas, yang satu komiti di Jawatan Kuasa Pengurusan. Kerana kita tahu dari disruption dalam soal logistik, kerana mungkin ekspres tak berjalan, logging pun tak berjalan. Jadi kita gunakanlah agensi kerjaan, soalan pihak ministeri untuk kita bawa barang-barang ke tempat ini. Ketua Menteri dalam sidang media di Kuching turut mengumumkan peruntukan dana tambahan berjumlah RM16.4 juta khas bagi membantu penduduk luar bandar dan kawasan pedalaman dalam menghadapi PKP ini. Manakala satu jawatan kuasa akan ditubuhkan bagi menyelaras pengagihan pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin Jumaat lalu. Tambahnya pakej tersebut adalah sebagai pakej tambahan kepada pakej bantuan khas Sarawak Kusayang yang akan memberi manfaat kepada penduduk di negeri ini. Dalam perkembangan sama, kerajaan negeri memberi jaminan bahawa bekalan makanan asas di negeri ini adalah mencukupi bagi tempoh 3 bulan akan datang. Ketua Menteri Sarawak, Datuk Petinggi Abang Johari Tun Oping berkata mesyuarat telah diadakan bersama Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP untuk memastikan rantaian bekalan makanan asas mencukupi sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan dilaksanakan. Datuk Petinggi Abang Johari berkata KPDNHEP akan berhubung dengan penggiat industri berkaitan untuk mengenal pasti aspek pengeluaran terutama bahan makanan asas sekaligus memantau harga kawalan. Apa yang perlu yang kita nak membekalkan makanan yang cukup kepada seluruh masyarakat di Sarawak ini iaitu di kawasan bandar dan juga luar bandar yang penting yang remote. Ketua Menteri memberitahu pemberita selepas mengunjungi sebuah pasaraya di Kuching. Beliau turut menasihatkan penduduk di negeri ini untuk terus mematuhi PKP dalam usaha mengekang penularan COVID-19. Sarawak merekodkan 8 kes baru positif COVID-19 setakat semalam. Pengerusi Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak, Dato' Amar Douglas Ugah Embas berkata ini menjadikan jumlah bilangan kes positif di negeri ini sebanyak 118 kes. Daripada 8 kes tersebut, 7 kes dirawat di Hospital Umum Sarawak dan 1 kes di Hospital Sibu. Bercakap dalam sidang media di Kuching, beliau mendedahkan 94 kes pesakit dalam siasatan PUI dilaporkan semalam. Setakat ini, Sarawak merekodkan 5 kematian sejak kes pertama dilaporkan pada 17 Mac lalu. Gelombang ketiga wabak COVID-19 boleh berlaku sekiranya rakyat tidak mengambil peduli dengan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Kebimbangan itu disuarakan oleh Menteri Muda Pemodenan Pertanian, Tanah Adat dan Pembangunan Wilayah, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail yang menegaskan jika keadaan itu berlaku, negara bakal berdepan keadaan sukar. Sebab kita takut kita akan menghadapi gelombang yang ketiga. Sekarang ini dalam gelombang yang kedua, kalau dapat dikawal, alhamdulillah.
sekiranya masuk gelombang yang ketiga, mungkin keadaan akan lebih serius dan sukar dikawal. Ahli Dewan Undangan Negeri Bukit Kota itu juga menyeru masyarakat supaya mematuhi PKP sebagai cara paling efektif mengekang penularan wabak COVID-19 yang telah meragut nyawa puluhan di Malaysia. Jika semua pihak bekerjasama, rantaian COVID-19 berupaya diputuskan seterusnya mengurangkan jumlah jangkitan dan kematian. Dalam perkembangan sama, ditanya pemberita mengenai keadaan semasa COVID-19 di bahagian Limbang, beliau memberi reaksi berikut. Alhamdulillah, kita telah pun berjaya mengekalkan kes positif kepada 4 Limbang, 1 Lawas. 5. 4 dari Limbang dan 1 daripada Lawas. Setakat ini, dan kes-kes PUI juga menurun dari masa ke semasa. Dan mereka yang berada di pusat kuarantin pun sudah berkurangan. Walaupun kedua-dua daerah menunjukkan tanda positif daripada wabak, namun pemantauan terus dilakukan. Beliau ditemui pemberita semasa menyerahkan bantuan penutup hidung dan mulut di Hospital Limbang. Sebanyak 10,000 keping penutup hidung dan mulut dibekalkan di daerah Limbang dan daripada jumlah itu, 5,000 keping dikhaskan kegunaan petugas-petugas barisan hadapan Hospital Limbang dan selebihnya akan diagihkan kepada agensi berkaitan. Dalam menghadapi tempoh perintah kawalan pergerakan, pihak Hospital Limbang mengambil inisiatif dengan memudahkan pengambilan ubat pesakit menerusi panggilan telefon. Pegawai Kesihatan Bahagian Limbang, Dr. Nanta Kumar Tirunavukarasu berkata langkah ini diambil bagi menjaga keselamatan semua pihak terutama barisan petugas hadapan. Hubungi perubahan sakit di mana kita galakkan pengambilan ubat ni menggunakan perkhidmatan telefon dan ambil. Apa tu telefon dan ambil? Mula-mula memberi nama anda, nama anda. So pegawai farmasi kita akan akan membekalkan ubat itu kepada tuan-tuan puan sebelah tengah hari. So pagi tuan-tuan puan panggil, tengah hari boleh datang ambil. Tak perlu menunggu. Nombor satu, nombor dua, bekalan itu kita akan bagi 2 bulan. Kaedah ini sekaligus mengurangkan kesesakan di hospital. Beliau ditemui pemberita semasa ditemuramah di Konti Limbang FM. Manakala tamu dan pasar Limbang yang beroperasi semula semalam mendapati peniaga dan pembeli mematuhi peraturan yang ditetapkan. Alhamdulillah mendapat respon yang sangat bagus dan kita melihat orang ramai pun yang masuk pun telah mengikut peraturan yang telah kita tetapkan. Dan di sana kalau kita lihat banyak peniaga yang telah pun tahu bagaimana sistem jualan yang kita putuskan. Sufian ditemui pemberita semasa tinjauan di tamu dan pasar Limbang. Pakej Rancangan Ekonomi Prihatin Rakyat yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin disifatkan sebagai langkah tepat bagi menghadapi tempoh Perintah Kawalan Pergerakan. Susulan pengumuman berkenaan, masyarakat berterima kasih kepada kerajaan kerana telah meringankan beban mereka. Kita orang memang ada kurang sikit, memang ada kurang susah lah. Kalau macam lah, saya cakap ini memang ada bantulah. Boleh ya agak, bakal kami ke... bakal kami kena ada penatai penisik ngau besar itu. Kalau kami ke berjual, bakal tai ke bangsa tau lah. Dah kadang yang min, kami nak bahasa yang nam rusut. Harap ke bantunya muncul meh. Kami mahir saya terima kasih yang agai perintah kudah uliah ngeluar ke tai ke bangsa tau. Berterima kasih lah atas... Berterima kasihlah atas bantuan yang diberikan kepada anggota rela. Situasi getir yang dihadapi pasukan barisan hadapan khususnya petugas-petugas kesihatan di klinik, hospital maupun pusat kuarantin ketika menguruskan kes COVID-19 telah tentu mengundang risiko. Ini sekaligus menjadi titik tolak kepada kumpulan pengendali mesin pencetak 3D iaitu 3D Printing Malaysia Community for COVID-19 yang menghasilkan alat pelindung muka 3D yang dinamakan Face Shield.
Guru Mata Pelajaran Reka Bentuk dan Teknologi Sekolah Menengah Kebangsaan Kidurong Bintulu iaitu Muhammad Taufik Yahya antara yang tampil menghasilkan alat pelindung muka untuk petugas barisan hadapan. Projek face shield yang mana kita nak menyediakan satu topeng khas bagi barisan hadapan negara kita untuk menangani wabak COVID-19 lah. Berbekalkan idea yang dikongsikan di laman Facebook, beliau menggunakan mesin pencetak 3D yang disediakan oleh sekolahnya untuk menghasilkan alat pelindung muka berkenaan. Frame ini dibuat menggunakan printer 3D lah. Jadi kita sediakan frame dan juga plastik cover folio. Desain ini sebenarnya dihasilkan oleh seorang pereka 3D printer, Joseph Prusa. Jadi desain ini sebenarnya telah ditambah baik oleh beberapa orang sebelum ini dan ini yang setakat ini yang sesuai digunakan. Usaha tersebut ternyata mendapat sokongan pihak pentadbir sekolah berkenaan dan pengetua SMK Kidurong, Rosli Saleh berkata, ia sebagai sumbangan sekolah terhadap petugas barisan hadapan negara berdepan wabak COVID-19. Dan kita memberi sokongan sepenuhnya kepada Cikgu Taufik untuk menjayakannya lah. Kosnya akan kita tanggung tapi melalui sumbangan koperasi lah. Koperasi akan memberi sumbangan untuk segala bahan yang digunakan dan ada individu-individu tertentu yang juga menyumbang. Setiap rangka face shield ini dicetak berasaskan bahan asas iaitu filamen yang mengambil masa lebih 1 jam. Memiliki 3 mesin pencetak 3D membolehkan Taufik berjaya menghasilkan sehingga 24 unit setiap hari. Jumaat lalu beliau telah menyerahkan sejumlah 23 unit face shield kepada pihak Hospital Bintulu. Manakala sejumlah lagi akan diserahkan kepada Hospital Bintulu pada Selasa ini. Semua pihak sudah tentu mempunyai peranan masing-masing dalam membantu usaha kita menangani COVID-19 ini. Inilah antara usaha yang dilakukan oleh seorang guru di SMK Kidurong ini, Cikgu Muhammad Taufik Yahya. Laporan Nasaruddin Stanley Kujat untuk Berita RTM. Sekian perkembangan berita pagi Sarawak. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di saluran berita RTM, jenama media paling dipercayai. Selaras dengan perintah kawalan pergerakan, stay at home, duduk di rumah, jangan keluar. Dengan itu saya Abang Muaz di Abang Abdul Samad. Salam hormat dan jumpa lagi.